Bukalah, cepat. Cuba yang ni lah. Okey, Harman. Sekarang kira yang ini, balik awak kira yang ini. Okey. Selepas dah kira, tulis jawapan dalam kotak. Okey, kira sekarang. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, awak kira awak kira. Ibu. Yes. Saya nak pergi rumah Akib. Untuk apa pergi rumah Akib? Raya lah. Raya? Tapi kita tak boleh berkumpul ramai-ramai. Kita tak boleh bersenyum. Kita kena duduk rumah. Habis sekarang corona virus. Sementara itu kita mencari dan membunuh corona. Okay guys, selamat hari raya. Why rezeki mati? Kami mengucapkan selamat hari raya kepada semua rakyat Muslim dan kawan-kawan. Bye-bye.